الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Yang saya hormati seluruh pegawai tadbir Masjid Darul Hajat, yang saya sayangi sekalian ahli Korea. Pertama sekali saya panjatkan puji dan syukur pada Allah kerana hari ini Allah menemukan kita dengan saudara se-Islam saya di bumi Sarawak, di Bandar Raya Kuching ini. Mudah-mudahan pertemuan kita mendapat rahmat Allah. Sebelum saya datang di ke masjid tuan-tuan ini, nama masjid tuan-tuan ini adalah satu nama yang hebat pada saya, iaitu mengingatkan diri saya sebagai hamba Allah. Sebenarnya kita semua berhajat kepada Allah. Sehebat manalah kita tetap berhajat kepada Allah. Setinggi manalah ilmu kita tetap berhajat kepada Allah. Sekaya manalah kita tetap berhajat kepada Allah. Dalam apa jua keadaan dan suasana, kita tak boleh meninggalkan Allah. Ketika saya melihat nama masjid tuan-tuan ini Darul Hajat, mengingatkan diri saya menjadi satu pedoman dalam hidup saya. Sejauh manalah saya pergi sekalipun, saya tak boleh meninggalkan Allah, kerana saya tetap berhajat kepada Allah. Kita belajar ilmu tauhid, yang mana Allah ini bersifat dengan istighna, kaya Allah, dan Allah bersifat dengan iftiqar, seluruh makhluknya berhajat kepada Allah. Maka menjadikan satu peringatan setiap kali saya melihat nama masjid ini. Sebenarnya kita ini miskin. Orang miskin berhajat kepada zat yang maha kaya, tetapi kadang-kala kita rasa kaya, kita tak perlukan Allah. Bila kita banyak duit, kita tak perlukan Allah. Bila duit kita mula susut, mula sikit, kita mula cari Allah. Bila kita dalam keadaan sehat, kita mula melupakan Allah. Tetapi bila kita mula sakit, kita mula cari Allah balik. Bila kita dalam keadaan yang senang, kita selalu lupa Allah. Kita ada masa yang lapang, kita selalu lupa Allah. Tetapi bila kita susah, kita ada masalah, kita mula cari Allah semula. Lalu kadang-kala pernah tak kita berfikir, kenapa kita berbuat begitu kepada Allah? Kenapa kita sanggup berbuat begitu kepada zat yang maha kaya? Kita cari Allah, kita perlukan Allah waktu kita susah sahaja. Waktu senang, kita selalu lupakan dia dan jauh dengan Allah. Waktu kita susah, waktu kita ada duit, kita selalu tak ingat Allah.
Tapi bila duit kita mula hilang dan mula sikit, kita nak berasa dalam keadaan susah, kita cari Allah semula. Lalu kita kena tanya, kita sanggup berbuat akan Allah sedemikian dalam hidup kita? Padahal Allah lah segala-galanya di dalam hidup ini sebenarnya. Kita tak akan mampu buka mata pada pagi ini, pada hari ini, jika Allah tidak izinkan. Sebab itu, doa bangun tidur ini hebat mengajar kita tentang tauhid. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Sebenarnya Allah ajar kita tentang tauhid ini sepanjang hidup. Sepanjang masa Allah ajar kita tentang tauhid. Allah ajar kita mengesahkan Allah. Allah ajar kita supaya jangan engkau berpaling daripada Allah. Ini sebenarnya tarbiyah Allah. Ini sebenarnya yang Allah didik kita. Tetapi walaupun umur kita hampir masuk 60 tahun, kita seolah-olah menolak apa yang Allah ajarkan kepada hamba-Nya. Kita tidak peduli tentang ilmu-ilmu yang Allah telah didik kita. Bangun pagi, kamu pujilah Allah, yang mana Allah telah hidupkan kita selepas kematian kita. Ketika kita pejam mata, ulama-ulama sufiah selalu berfikir, ya Allah, apakah pejam mata aku ini adalah saat yang terakhir aku terus pergi menemui Engkau? Sebab itu dalam doa disebut ahyana, telah bangunkan kami ba'dama amatana, selepas kematian kami. Maka kita sentiasa rasa bersyukur dengan Allah, rasa berterima kasih dengan Allah. Sebab itu tuan-tuan, kita tak mampu untuk kita hilang Allah dalam hidup kita. Sebenarnya Allah lah segala-galanya. Kita selalu bercakap dengan Allah dalam semayang kita, tapi kita lupa. Di mana tuan-tuan? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kita berkata dengan Allah, seluruh hidup aku, ibadat, salat, kehidupan aku, mati aku, semua untuk Engkau, ya Allah. Tetapi perkataan itu, pengakuan itu cuma jadi perkataan, tidak menjadi pegangan hidup kita sebagai satu akidah kita. Tidak menjadi suatu bukti kita kepada Allah. Kita telah jadikan hidup kita untuk selain Allah. Sebab itu kadang-kala kita pernah dengar, kenapa saya susah untuk menjadi orang baik? Sebenarnya jika kita dibantu oleh Allah tidak susah. Kita ingin jadi baik dengan diri kita, dengan usaha kita, tetap susah. Kita ingin jadi alim dengan diri kita, tetap susah. Kerana perkara itu susah. Tetapi jika mana kita dibantu oleh Allah, ia menjadi mudah. Kita selalu lupa dalam jalan hidup ini dengan perkataan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Di mana kita ingin letakkan pegangan ini, akidah yang perlu kita pegang. Selalu kita berzikir, cuma zikir jadi zikir. Zikir tidak membuatkan kita fikir dan menjadi pegangan dan akidah kita. Sebenarnya dalam kehidupan kita 24 jam ini adalah satu cara kita untuk memantapkan akidah. Allah didik kita supaya mentauhidkan Allah. Allah didik kita hatta untuk naik kenderaan, untuk keluar daripada rumah. Kita tak lupa Allah. Nabi ajar kita bagaimana kita nak dapat hidayah, pemeliharaan, penjagaan daripada Allah. Nabi suruh kita membaca bismillahi tawakkaltu ala Allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita anggap perkara ini remeh. Sebenarnya tidak. Orang yang istiqamah dalam berbuat demikian,
orang inilah yang mentauhidkan Allah. Tauhid ini bukan pada cop rasmi. Tauhid ini bukan pada logo. Tauhid ini bukan pada perkataan. Tauhid ini adalah pada akidah, dan tempatnya di dalam qalbun yang bersih, di dalam hati yang bersih. Satu hari murid Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala bertanya kepada Imam Al-Ghazali, "Wahai guruku, kenapa aku sering berzikir tetapi syaitan ini tidak mahu lari daripadaku?" Maka kata Imam Al-Ghazali, "Mana mungkin syaitan akan lari daripada engkau? Kerana iblis dan syaitan ini ibarat anjing. Ketika engkau halau anjing ini, dia tidak mungkin lari, kerana pada tubuhmu terikat tulang-tulang makanan anjing yang dia inginkan. Sebab itu, jika kita inginkan bahawa segala perkara yang menipu daya kita ini lari daripada kita dan dibersihkan oleh Allah, maka bersihkan diri. Allah nyatakan dalam Al-Quran, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Allah cukup sayang dengan orang yang kembali kepada Allah. Kita jangan degil, kita jangan terlalu sombong, kerana satu hari saya dan tuan-tuan akan balik kepada Allah. Pasti tuan-tuan. Mahu tidak mahu, saya dan tuan-tuan akan balik kepada Allah. Belajarlah untuk balik kepada Allah. Belajarlah untuk kembali kepada Allah. Kita datang dulu dilahirkan dalam keadaan terlalu bersih. Saya bersih dan semua orang bersih. Kita tak pandai ada sifat hasad dengki. Kita tak pandai ada sifat sombong. Kita tidak pandai ada sifat untuk tidak bersyukur kepada Allah. Tetapi setelah Allah bagi akal, Allah sempurnakan nafsu kita, itu yang dinamakan akil baligh. Baligh adalah orang yang telah sempurna nafsunya. Dia mula tahu itu, ini dan sebagainya. Dia mula nak itu, nak ini dan sebagainya. Sebab itu, ketika itulah kita mula lawan Allah. Kita mula menidakkan Allah, kita mula ketepikan Allah. Tuan-tuan, saat itulah kita mula jadi orang yang engkar, ma'asi, orang yang asi, orang yang cuba melawan Allah tapi kita tak mampu. Sebab itu saya guna perkataan cuba. Kita cuba bertahun-tahun nak lawan Allah, tapi kita tak mampu tuan-tuan. Fir'aun ini dia tahu dia tak mampu lawan Allah, tapi dia degil, dia sombong, dia angkuh. Dia kejar Nabi Musa alaihi salam sehingga di tepi pantai. Nabi Musa tak tahu pada ketika itu laut akan terbelah. Tetapi apa yang Nabi Musa tahu, Nabi Musa yakin bahawa Allah akan membantunya. Allah akan menolongnya. Lalu Allah perintahkan Nabi Musa AS supaya mengetuk laut ini, memukul laut ini dengan tongkatnya. Lalu tajallilah akan kebesaran Allah terhadap Nabi Musa AS dan orang mukmin pada ketika itu. Ini hebatnya keyakinan. Ini hebatnya tauhid. Sebab itu Allah didik kita dan terus didik kita. Sehinggalah sampai masanya kita ini menemui Allah. Sampai masanya kita ini berada di satu saat disebut kematian. Jadi sebab itu tuan-tuan, maka bersyukurlah dengan apa yang kita ada dan apa yang sedang kita lalui sekarang. Sebab itu buanglah tulang-tulang yang berada di tubuh kita yang menjadi tarikan akan syaitan-syaitan ini mendekati kita. Buang tulang sombong, buang tulang hasad dengki, buang tulang rasa diri itu baik, buang tulang bakhil, buang tulang hubbud dunia, buang tulang takutkan mati. Takut berani tetap mati. Tapi bezanya orang mukmin dan orang kafir terlalu takut untuk mati. Tetapi orang mukmin sentiasa menunggu saat kematiannya.
Kenapa tuan-tuan? Kerana kata ulama sufiah, maka mati itulah jalannya untuk kita bertemu dengan kekasih kita. Siapa kekasih kita tuan-tuan? Allah Rabbul Izzah. Siapakah kekasih kita? Allah Rabbul Izzah. Siapakah kekasih sejati kita? Allah Rabbul Izzah. Sebab itu orang mukmin sentiasa menunggu saat kematiannya. Kerana apa tuan-tuan? Kerana saat itulah dia dapat menemui Allah. Sebab itu ketika wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malaikat bertanya pada Nabi, "Wahai kekasih Allah, mahu tak kalau aku mohon kepada Allah, Allah panjangkan agar umurmu lagi? Kerana aku melihat engkau terlalu sayangkan umatmu. Kau sentiasa sebut-sebut nama umatmu. Kau macam seolah-olah tidak mahu tinggalkan umatmu." Sayangnya Nabi kepada kita. Sampai saat kematian Nabi, Nabi masih ingat dekat kita. Tetapi apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi kata, "Jangan wahai malaikat, kerana aku terlalu rindu," katanya, "untuk bertemu dengan Tuhanku yang maha tinggi. Aku terlalu rindu untuk bertemu dengan Tuhanku yang maha tinggi. Aku terlalu rindu untuk bertemu dengan Tuhanku yang maha tinggi." Kita tuan-tuan dengar cerita ini sewaktu Isra' dan Mi'raj, bagaimana terjadinya tawajuhnya Rasulullah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, iaitu saat Isra' dan Mi'raj. Maka tawajuh yang pertama itulah menjadikan bibit-bibit kerinduan dan kecintaan Nabi kepada Allah Rabbul Izzah. Peristiwa Isra' dan Mi'raj itulah menjadikan Nabi semakin kuat untuk menemui Allah lagi. Maka jalan untuk bertemu Allah adalah kematian. Sebab itu kekasih-kekasih Allah, orang-orang saleh, orang mukmin, kata Nabi, dia cukup mencintai maut. Mereka sebenarnya sudah tidak mempedulikan akan dunia yang sedang tua ini. Mereka sebenarnya rela untuk meninggalkan dunia yang sedang uzur ini. Dunia yang terlalu huru-hara, dunia yang membuatkan kita resah, dunia yang menjadikan kita kacau bilau. Walaupun di dalam salat kita masih lagi memikirkan dunia, walaupun umur kita sudah semakin tua. Sebab itu tuan-tuan, jadilah, terima kasih, jadilah orang yang sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam ini tuan-tuan, saya ingin menasihati diri saya dan mengingatkan diri saya, siapakah orang yang bersyukur kepada Allah? Satu, kata ulama, mereka yang tidak berhenti pada mulutnya mengucapkan Alhamdulillah. Mulutnya tak berhenti tuan-tuan sebut Alhamdulillah. Sampai di rumah, kita daripada masjid ini nanti nak balik rumah, sampai dekat rumah kita sebut Alhamdulillah, ya Allah, aku sampai rumah ni selamat. Kenapa tuan-tuan kita kena puji Allah? Sebab kita tak tahu takdir Allah. Saya tak tahu takdir Allah, dan tuan-tuan pun tak tahu takdir Allah. Apa yang akan berlaku pada saya dan tuan-tuan sekejap lagi tidak ada siapa yang tahu. Itulah rahsia Allah. Tetapi kadang-kala kita seolah-olah kita rasa kita mampu takdirkan diri kita sendiri. Tuan-tuan, kita merancang itu dan merancang ini. Perancangan itu tidak salah. Kerana kata ulama, perancangan itu perancangan makhluk tidak pasti. Perancangan makhluk ini adalah harapan, kata ulama. Perancangan makhluk ini adalah doa, kata ulama.
lalu kita buat perancangan dalam hidup kita, bermakna kita telah letakkan satu doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Harapan ini perlu. Kerana apa? Kerana kita ni hamba Allah. Yang pasti adalah perancangan Allah. Saya tidak tahu apa perancangan Allah dalam hidup saya. Mungkin tidak lama lagi saya akan menemui Rabbul Izzah. Mungkin dalam waktu yang terdekat Allah akan panggil saya untuk bertemu dengannya. Maka kita sentiasa berharap dan bersedia untuk berbuat kebaikan. Kerana kata Nabi kepada kita 1400 tahun dulu, Nabi pesan dekat kita. Orang bijak, Nabi kata, bukan orang yang fasih hadisnya dan Qurannya. Orang bijak bukan orang yang bersusun sijilnya. Orang bijak, Nabi kata, mandana nafsahu. Dia sentiasa tengok diri dia. Ya Allah, apa salah aku? Ya Allah, aku dah jadi orang baik belum? Ya Allah, aku dah jadi ayah yang baik belum? Ya Allah, aku dah jadi ibu yang baik belum? Ya Allah, aku dah jadi anak yang baik belum? Ibu-ibu, jangan kita rasa kita duduk tempat ibu, kita dah berada tempat yang selesa. Kadang-kala kita benci anak kita. Kadang-kala kita benci menantu kita. Sebab kita rasa kita ibu. Walaupun kita duduk tempat ibu, kita tak boleh buat sekuasa kita. Kita duduk tempat ayah. Jangan kita rasa kita duduk tempat ayah, kuasa veto itu ada pada kita. Jangan. Kita hendaklah jadi ayah yang baik. Kita jadi ibu yang baik. Kita jadi anak-anak yang baik. Kita jadi saudara se-Islam yang baik. Jadi kawan-kawan yang baik. Kerana orang baik saja tempatnya dalam syurga Allah. Ini janji Allah. Allah sebut di dalam Al-Quran, dalam surah As-Sajdah, orang mukmin dan orang fasik ni sama tak? Waktu ditanya, orang kafir tanya kepada, orang kafir bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang fasik dengan orang kafir ni sama tak? Tak sama. Tak sama. Tak sama, tuan-tuan. Orang kafir dengan orang Islam tak sama. Akhlaknya tak sama. Bercakapnya tak sama. Semua tak sama. Sebab itu, tuan-tuan, tak lama lagi kita nak sambut Maulid. Kita selalu dengarkan Nabi ni macam mana? Nabi ni orang hebat. Waktu orang marah Nabi, Nabi tak balas dengan kemarahan. Nabi balas dengan kemaafan. Saya tak mampu buat dan tuan-tuan saya tak tahu. Orang maki kita, orang kata kita, boleh tak kita balas dengan kemaafan? Saya maafkan kamu. Kerana ini perintah Allah. Apabila orang jahil itu berkata sedemikian, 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 lalu kita kata qalu salama, baik semuanya. Saya maafkan kamu. Saya maafkan semua orang. Walaupun kita sakit, walaupun hati kita terseksa, kerana kita orang mukmin, tuan-tuan. Maka sakit dan terseksa itulah mahar kita untuk masuk syurga Allah. Sakit kita itulah pengorbanan kita itu untuk menjadi orang baik. Itulah mahar kita untuk masuk syurga Allah. Kita takkan boleh masuk syurga Allah jika kita tidak sediakan maharnya. Selain daripada mahar iman, adalah maharnya menjadi orang yang saleh. Itulah mahar kita untuk kita masuk syurga Allah. Maka sebab itu jangan kita sia-siakan peluang ini. Hidup ini satu peluang. Ketika kita nak jadi orang bersyukur, maka lazimkan lidah kita sentiasa kita ini menyebut akan nama Allah Subhanahu wa taala. Kedua, orang yang bersyukur, kata ulama, tandanya mereka ini sentiasa berbuat amal saleh dan menjadi hamba yang bertakwa. Sebab itu tuan-tuan, selalu dengan ayat ini, mungkin tadi Jumaat khatib juga sebut ayat ini,
Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tiap-tiap minggu Allah ingatkan kita, wahai orang beriman, takutlah pada Allah dengan sebenar-benar takut. Takutlah pada Allah, takutlah pada Allah, sehingga kan menjadi wasiat dalam khutbah Jumaat. Usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Khatib berpesan, aku mewasiatkan atas diriku dan kalian semua, takutlah kepada Allah. Dan dalam Al-Quran, takut itu, rasa gemetar itu, rasa hubungan kita dengan Allah itu adalah sebagai tanda sifat orang beriman. Saya selalu tanya diri saya, bila saya rasa terhubung dengan Allah? Sebab dalam Quran Allah sebut orang beriman, innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Orang beriman ini bila dia dibacakan, diingatkan tentang Allah, hati dia rasa terhubung. Bergetar itu maknanya terhubung. Bila kita rasa terhubung dengan Allah, kalau anak-anak muda, kadang-kadang mereka ini adanya kawan perempuan. Bila kita cerita hal kawan perempuan kita, kita terus terhubung kasih kita dengan kawan perempuan kita. Kalau seorang suami yang berada jarak jauh dengan isterinya, istilah orang sekarang PJJ, maka bila dia tengok gambar isterinya, dia akan terhubung dengan isterinya. Bila dia tengok gambar anaknya, dia rasa terhubung dengan anaknya. Di mana tandanya? Rindu itu tanda terhubung. Sayang itu tanda terhubung. Ingatan itu tanda terhubung. Bila masa kita terhubung dengan Allah? Yang ini perlu kita tanya dengan diri kita. Bila masa aku rasa terhubung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Bila masa aku terasa terlalu rindu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Bila masa ketika aku sebut nama Allah, aku rasa terlalu rindu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Aku rasa yang aku nak dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, Allah ni pujuk kita. Dalam hadis Qudsi, Allah kata apa? Wahai hamba-Ku, aku ni dekat dengan kau. Lebih dekat daripada kahabil barid, daripada urat leher, kata Allah. Allah ni tak jauh dengan kita, tuan-tuan. Tapi kita terasa jauh dengan Allah. Hidup kita, hati kita rasa kosong dengan Allah. Kita rasa kosong saja. Masa kita sebut nama Allah, kita kosong. Masa kita baca Quran, hati kita kosong. Masa kita sebut nama Nabi, hati kita kosong. Kita tak rasa apa-apa. Tapi bila kita sebut tentang bisnes, kita bersemangat. Kita sebut tentang duit, kita bersemangat. Kita sebut tentang saham, kita bersemangat. Rupanya hati kita telah diisi selain daripada Allah. Ada orang bertanya kepada saya, bagaimana ya untuk kita dapat nikmat itu? Nikmat kita terasa tatkala kita bersama Allah, buangkan segala perkara yang selain Allah dalam hati kita. Nescaya Allah akan kurniakan nikmat itu. Buangkan akan segala perkara yang lama telah bertapak di dalam lubuk hati kita. Buangkan dan bersihkan semua perkara yang ada di dalam hati sanubari kita dan roh kita. Nescaya kita akan merasai apa yang telah dikurniakan oleh Allah kepada kekasih-kekasihnya dan salafus salih. Percayalah, tidak akan boleh berlaku dua cinta dalam satu hati.
Tidak dibenarkan berlakunya dua cinta di dalam satu qalbun. Betul kan tuan-tuan? Muslimat pun tak mahu kan berkongsi cinta. Fitrah kan? Fitrah tuan-tuan. Tuan-tuan, kita belajar. Jika kita mahu cintakan Allah, kita buang seluruh cinta kita selain Allah. Kita buanglah cinta dunia ini yang menjadi penghalang kita untuk kita mendekati Allah. Kita buanglah cinta makhluk ini yang menghalang cinta kita untuk menghampiri Allah. Kita buanglah cinta harta ini yang menjadi penghalang untuk kita mencintai Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang terlalu mencintai kita, yang terlalu menyayangi kita, yang terlalu mengasihi kita. Sebab itu tuan-tuan, mata yang penuh dengan kecintaan yang menjadi penghalang kita untuk mencintai Allah dan Rasul, mata ini telah dihalang oleh Allah untuk melihat akan susuk tubuh yang kita cintai. Mata yang sering, yang penuh dengan kecintaan selain Allah dan Rasul, mata ini telah menjadi penghalang untuk kita melihat akan insan yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu tak boleh pandang akan kekasihku kerana matamu terlalu kasih pada selain aku dan selain Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketiga, tanda orang yang bersyukur kepada Allah, mereka yang sering bangun malam beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dengar akan kisah Sayyidina Rasul beribadat sehingga bengkak kakinya. Lalu ditegur oleh isteri yang dia sayangi yang bernama Aisyah. Wahai Rasulullah, cukuplah, janganlah semayang lagi. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya Aisyah, afala akunu abdan syakura? Apakah engkau tidak mahu aku jadi hamba yang bersyukur kepada Allah? Itu Nabi, tuan-tuan. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan tanya diri tuan-tuan, apa yang telah kita buat dengan malam itu? Berapa puluh tahun kita telah sia-siakan waktu malam? Sehingga dalam hadis qudsi, sampainya 2/3 malam, datangnya seruan agar kita bangun. Jika engkau ni pendosa, beristighfarlah, nescaya Allah akan ampunkan dosa engkau. Jika engkau ada hajat dengan Allah, mintalah pada 2/3 malam. Angkat tangan pada waktu itu, maka Allah akan sampaikan, Allah akan kabulkan hajat itu. Jika engkau ada masalah, maka engkau mengadu dengan Allah pada 2/3 malam, maka Allah akan selesaikan masalah itu. Tapi sayang dan terus sayang, kita biarkan malam ini berlalu, malam yang penuh dengan rahmat, malam yang terbukanya pintu langit untuk hamba-hambanya. Kita biarkan ia terus berlalu. Bukannya satu hari, tuan-tuan, telah 60 tahun kita biarkan peluang ini. Telah 50 tahun kita biarkan peluang ini. Mengadulah terus kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu Allah nyatakan, fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda.
Allah sebut dalam surah As-Sajadah, fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Satu rahsia yang tak ada orang ketahui melainkan orang yang mengambil peluang itu pada 2/3 malam. Tuan-tuan, janganlah kita menyesal sewaktu kita telah bertemu dengan Allah Rabbul Izzah. Saya teringat guru-guru saya selalu berpesan kepada saya. Salah seorangnya, saya panggil guru saya ini dengan panggilan baba, tuan-tuan. Namanya Abdullah. Setiap kali saya datang jumpa guru saya selalu pesan dengan saya, dia kata, Rizal, janganlah kamu hilangkan Allah dalam hatimu. Selalu dipesan dengan saya macam tu. Rizal, janganlah kamu hilangkan Allah di dalam rohmu. Tautkanlah, hubungkanlah tali kamu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dan jangan putuskan akan tali tersebut. Kerana apa, tuan-tuan? Tatkala kita sentiasa mengingati Allah, saat itulah datangnya rahmah demi rahmah ke dalam hidup kita. Percayalah, tuan-tuan. Tetapi saat kita mula melupai Allah, kita akan hanyut dengan ombak keduniaan ini. Kita akan hanyut dengan ombak kemuliaan sekeliling kita, kemuliaan dunia yang bakal hilang. Kita akan hanyut dengan kemuliaan yang kita tidak tahu datang mananya. Kita lupa dengan kemuliaan Allah. Sebab itu Allah nyatakan kepada kita dan ingatkan kita, inna akramakum indallahi asqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di kalangan kamu pada sisi Allah adalah orang yang paling takut kepada Allah. Yang keempat, orang yang bersyukur, kata ulama, mereka yang selalu mengingati Allah. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Orang yang beriman dan hati mereka menjadi tentram dengan mengingati Allah. Tuan-tuan, kenapa kita resah? Yang selalu resahkan kita dunia ni. Dunia ni tak salah, tuan-tuan. Dunia ni kalau kita ambil tak salah pun. Cuma yang salah kita kena tipu. Sebab Allah sebut macam tu. Ad-dunya mata'ul ghurur. Dunia ni tempat tipu daya. Dunia ni la'ibun walahun. Tempat orang main, dan mereka main dengan dunia sampai mereka lupa yang mana umur mereka sedang mahu menuju kepada umur yang akhir. Kita main dengan dunia, kita main dengan dunia ini, lalu kita lupa yang aku dah nak jumpa Allah. Macam budak sekolah, dia main, lalu loceng sekolah ini berbunyi. Bunyi, dia kata dengan kawan-kawan, kita dah nak balik, dia kata. Masa dah habislah waktu sekolah. Dia leka dengan main dengan kawan-kawannya, tuan-tuan. Allah sebutkan, kalla bal tuhibbunal ajilah wa tadharunal akhirah. Mereka ini sibuk dengan keduniaan, sibuk dengan dunia ni, sibuk dengan urusan hidup. Wa tadharunal akhirah. Mereka sibuk main sehingga mereka lupakan akhirat. Besok kita balik, kita miskin. Tuan-tuan, dalam dunia ni kita ada rumah. Kita dah ada rumah belum dekat sana? Dalam dunia ni kadang-kala kita bukan ada satu rumah, tuan-tuan, sampai 2-3 kadang-kadang. Rumah kita yang pertama dipanggil alam barzah. Rumah kita dah besar belum? Rumah kita kat sana dah luas belum? Tuan-tuan, alam barzah ini adalah satu tempat yang ditakuti oleh salafus salih. Hatta sahabat sendiri menangis tatkala berada di kubur.
Pagi tadi tuan-tuan, sebelum saya kuliah duha, sahabat kita bawa saya pergi ke kubur yang paling luas di Bandar Kuching ini. Dibawa saya pusing kubur. Pada masa itu hati saya berkata, dan saya masuk kubur, saya terus bercakap dengan ahli kubur, wahai ahli kubur, satu hari aku akan temankan kalian. InsyaAllah aku akan jadi ahli qaryah kalian. Aku akan menemani kalian. Tunggu aku sampai saatnya aku akan bersama-sama dengan kalian. Sebab itu tuan-tuan, sahabat ketika lalu di perkuburan, mereka berhenti dan mereka menangis. Mereka kata apa? Benarlah apa kata Rasulullah, kubur ni sunyi rupanya. Tuan-tuan, tuan-tuan tengok kubur ni meriah tak? Bising tak? Senyap saja kubur ni. Sunyi je kubur ni. Tak ada siapa orang nak pergi ke kubur kalau tidak ada kematian. Tuan-tuan, tempat itulah orang akan tinggalkan kita. Tempat itulah nanti anak-anak akan tinggalkan kita. Tempat itulah kawan-kawan akan tinggalkan kita. Tempat itulah adik-adik kita, kakak kita akan tinggalkan kita. Kalau kita seorang ibu, dia akan tinggalkan kita. Lepas tu dia kata, ibu duduklah sini baik-baik ya. Ibu tenanglah kat sini baik-baik ya. Ibu duduklah di sini, mudah-mudahan ibu dalam rahmat Allah ya. Tuan-tuan, kita dah tak tahu dah apa yang berlaku di rumah kita. Kita dah tak tahu apa yang akan terjadi dengan duit kita di dalam tabung haji, di dalam akaun MyBank, CIMB dan sebagainya. Kita tak tahu tuan-tuan apa yang berlaku dengan kereta kita dan rumah kita. Kalau apa yang kita tinggalkan ini menjadi kebaikan pada anak-anak kita, kita selamat. Tapi kalau yang kita tinggalkan menjadikan anak kita yang seramai 7 orang ini, mereka bergaduh sesama mereka kerana benda yang kita tinggalkan. Abang kita bergaduh dengan adik dan kakaknya, adik-adik bergaduh dengan abang dan kakaknya kerana rumah yang kita tinggalkan, harta yang kita tinggalkan, emas yang kita tinggalkan. Ketika itu kita mendengar khabar daripada alam barzah, anak-anak kita berlaku permusuhan, kocar kacir dan musnah kerana dunia yang kita tinggalkan. Alangkah pilunya hati kita tuan-tuan, alangkah sedihnya hati kita melihat anak-anak yang kita besarkan, melihat keluarga yang kita besarkan musnah dan berkecai selepas saat kematian kita. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita tidak mahu resah, kita mahu jadi orang yang tenang, selalu ingat Allah. Sering ingat Allah. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, macam mana tuan, kita nak berhenti azan, kita teruskan. Baik, saya tunggu. Dah masuk tu kan? Dah masuk ya? Okey, saya tunggu sekejap. Boleh tuan-tuan Baik. InsyaAllah lepas azan, saya sambung sikit lagi. Kita sambung sikit lagi ya tuan-tuan ya. Boleh? Sikit lagi. Kemudian tanda orang yang bersyukur kepada Allah, mereka ini menjaga amanah Allah. Nabi sebut dalam hadis, la imana liman la amanata lahu wa la dina liman la ahda lahu. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tidak sempurna iman orang yang tidak amanah, dan tidak sempurna agama orang yang tidak menempati janji. Sebab itu kita kena ingat apa yang ada pada kita. Tubuh badan kita ini amanah Allah, di mana kita gunakan. Besok saya dan tuan-tuan, Allah akan tanya, mata kita dah buat apa 60 tahun? Mulut kita dah buat apa selama 60 tahun? Saya nak masuk 60 tuan-tuan, sebab itu saya suka sebut 60.
60 tu diri saya sebenarnya. Saya road to 60. Besok Allah tanya saya, aku bagi kau masa hampir 60 tahun, telinga kau dengar apa? Tuan-tuan, kita masih lagi tak boleh berhenti dengan lagu yang melalaikan. Besok telinga ni cakap dengan Allah. Kan dalam surah Yasin, Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kita kata tak apa sebab dosa kecil. Tuan-tuan, kalau dosa yang kecil itu kita kekalkan 60 tahun, dia dah jadi sebesar mana? Kalau sehari tuan-tuan kita kumpul sekeping kayu selama 60 tahun, banyak mana kayu yang telah kita himpunkan. Kalau dosa itu dosa kecil yang telah kita amalkan 60 tahun, sebesar mana gunung dosa itu yang akan kita bawa? Itu baru satu, tuan-tuan. Belum dosa-dosa kecil yang lain. Berapa banyak gunung yang akan kita bawa ketika menghadap Allah. Besok kaki kita akan bercakap, ya Allah, selama 60 tahun ini aku pergi sini ya Allah, aku pergi sini ya Allah, aku pergi sini ya Allah. Ya Allah, 60 tahun tangan aku dah buat macam ni. Kita tak boleh tipu Allah waktu itu. Kita tak boleh berdalih dalam dunia ni. Kita mampu berdalih sebab kita ada mulut. Di akhirat Allah janjikan kepada kita, mulut ini Allah kunci. Sebab dalam hidup ini kita suka memberi alasan. Kita banyak alasan. Kenapa tak boleh jadi baik? Macam ini, kita bagi alasan ini, bagi alasan ini. Kenapa tak mau pergi masjid? Kita bagi alasan ini dan alasan ini. Maka seluruh anggota ini adalah amanah Allah dan dia akan mengadu satu-satu dengan Allah. Tapi ingat bahawa Allah ini Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Jangan lupa akan pintu ini. Pintu apa, tuan-tuan? Pintu keampunan. Tetapi yang kita takut, kita tak sempat minta ampun tatkala kita balik jumpa Allah sebab kita leka. Kita terus leka dengan kehidupan ini. Harta yang ada pada kita amanah. Anak-anak amanah. Besok anak-anak akan datang di yaumul akhirah, di padang mahsyar, mereka akan tarik kita. Ya Allah, aku tak pandai semayang ni sebab ayah aku tak pernah ajar pun. Ya Allah, yang perempuan datang jumpa, ya Allah, ibadat aku semua batal, kiraan haid aku tak betul, kiraan nifas aku tak betul sebab ayah aku tak pernah tunjuk pun. Ayah aku tak pernah tanya pun, kenapa semayang kamu tak betul? Ayah aku tak pernah bagi tahu pun. Yang ni wuduknya yang betul, yang ni pakai tudung yang betul. Kita tak peduli pun tentang agama anak-anak kita. Kita tak peduli pun tentang agama anak perempuan kita. Kita tak peduli pun tentang agama anak laki-laki kita. Tuan-tuan, apa yang telah kita buat sehingga mereka ini membesar? Apa yang telah kita buat jika kita leka? Mereka akan jumpa kita besok di padang mahsyar. Mereka akan dakwa kita. Mereka kata dengan Allah, kita dah pergi haji banyak kali, kita dah pergi umrah setiap tahun, kita rasa kita bangga kita boleh masuk syurga. Kita nak berjalan menuju ke syurga Allah, tiba-tiba kita ditahan oleh malaikat. Lalu malaikat kata, tunggu, sebab ada orang yang akan dakwa kamu lagi. Yang kita tengok siapa dia? Anak perempuan yang kita cium dulu, anak perempuan yang kita sayang dulu, anak perempuan yang kita peluk dahulu di dalam dunia. Tuan-tuan, di sana mereka sanggup dakwa kita. Mereka cakap dengan Allah, ya Allah, ayah aku tak pernah pun suruh aku pakai tudung, dia kata. Ya Allah, ayah aku tak pernah marahkan aku pun ketika aku buka aurat. Ya Allah,
ayahku tak pernah suruh aku baca Quran pun. Ya Allah, ayahku tak pernah pun suruh aku sembahyang malam. Ya Allah, ayahku tak pernah pun ajak aku selawat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak-banyak. Ya Allah, ayahku tak pernah suruh aku pun baca qul huwallahu ahad banyak-banyak masa dia hidup. Tuan-tuan, anak yang kita peluk, yang kita cium ni, di padang mahsyar dia akan dakwa kita. Tuan-tuan, hancur tak hati tuan-tuan? Kalau dalam dunia ni, anak yang kita sayang, anak tu saman kita di mahkamah. Anak yang kita paling percaya, yang kita sayang-sayang dan kita junjung, tiba-tiba dia keluarkan satu saman kepada kita di mahkamah. Kita kata apa dengan anak kita? Adik, adik sanggup saman ayah? Kakak sanggup khianat ayah? Tuan-tuan, tapi di sana tidak ada perkataan itu lagi. Kita akan berdepan dengan pendakwaan itu. Isteri kita datang jumpa kita. Wahai Allah, tahan dulu suamiku. Suami aku tak pernah tengok pun semayang aku. Selama dia berkahwin dengan aku, dia tak pernah tengok semayang aku ni betul atau tidak. Dia tak pernah tengok wuduk aku ni betul atau tidak. Dia tak pernah ambil tahu tentang kiraan haid aku ini, aku kira betul atau tidak. Sama ada aku kira ini haid ataupun istihadah. Dia tak pernah tanya tentang nifas aku, kiraannya betul atau tidak pada hukum fiqahnya. Dia tak pernah ambil tahu, ya Allah. Dia tak pernah ambil tahu pun tentang diri aku dengan hal agama. Yang dia ambil tahu hal dunia aku. Aku dah masak belum? Aku dah buat ini belum? Aku dah gosokkan baju dia belum? Tetapi hal agama dia tak pernah pun tanya kepada aku, ya Allah. Ya Allah, dia biarkan aku sorang-sorang. Dia boleh bangun malam dan dia tak pedulikan aku dan dia tak pernah gerakkan aku, ya Allah. Walaupun Rasulullah perintahkan supaya kita mengejutkan ahli kita tatkala kita dapat bangun malam. Ya Allah, dia terus mengadu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lalu malaikat ambil kita dan dia akan lemparkan kita dalam neraka Allah. Masa itu kedengaran bunyi ahli neraka. Tatkala malaikat ini ambil kita dan dicampakkan kita ke dalam neraka, dalam surah As-Sajdah kan kita baca, Rabbana absarna wa sami'na. Ya Allah, kami dah tengok, kami dah dengar. Ketika itulah kedengaran ahli neraka yang dicampakkan oleh malaikat ke dalam neraka. Mereka meraung dan melolong minta pertolongan Allah. Malaikat ambil laki-laki ini sebagai seorang ayah. Malaikat ambil laki-laki ini sebagai seorang suami. Lalu malaikat lemparkan ke dalam neraka Allah si ayah ini dan si suami ini, meraung dan melolong dalam satu jeritan yang didengar seluruh penduduk pada ketika itu di yaumil mahsyar. Allah. Nabi kata dalamnya neraka itu, jika masuklah ahli neraka sampai ke dasar neraka, masanya selama 70 tahun. 70 tahun kita menjerit, tuan-tuan. Allah. Sampai 70 tahun baru kita berhenti jeritan itu sebab kita berada di dasar neraka. Sanggup ke tuan-tuan kita nak lalui perkara tersebut? Yang terakhir, kalau nak dapat syukur, lalu 4 perkara ni, iaitu tafakur. Apa yang kita nak fikirkan? Yang pertama, fikirkan kebesaran Allah. Apa yang kita dapat, kita akan mula kenal Allah, kita mula sayang Allah. Kedua, fikirkan tentang nikmat Allah. Bila kita telah selalu fikir tentang nikmat yang ada pada kita, apa yang kita dapat, iaitu kita akan dapat malu dan syukur.
Kita mula malu dengan Allah. Malunya aku. Yang ketiga, kita fikirkan tentang dunia ni. Lalu apa yang kita akan dapat? Zuhud dan wara'. Kita mula rasa zuhud, kita mula rasa berhati-hati. Yang keempat, yang terakhir, kita fikir tentang akhirat. Syurga besok macam mana ya? Kubur besok macam mana ya? Titian sirat besok aku macam mana ya? Besok kalau aku dekat timbangan, lepas tak aku? Kerisauan ini dapat mendatangkan rasa harap kita dengan Allah dan dapat rasa ubudiyah. Ini yang didoakan, yang diminta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu doa, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Jangan tinggal doa ni tuan-tuan. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Saya minta ampun, minta maaf pada seluruh jemaah Masjid Darul Hajat. Tolong doakan saya, mudah-mudahan saya dapat jadi orang baik, mudah-mudahan isteri dan anak-anak saya juga dapat jadi orang baik. Dan yang terakhir, tolong doakan saya supaya Allah kurniakan pada saya husnul khatimah. Tuan-tuan, tak ada perkara yang paling seronok pada seorang insan ketika saat matinya dapat husnul khatimah. Itulah perkara yang paling indah dalam hidupnya. Bukan rumah yang besar, bukan kereta yang besar, bukan duit yang banyak, tetapi kenangan yang paling indah dalam hidup ini dan perjalanan roh ini adalah husnul khatimah. Dan yang keduanya, saya minta maaf pada semua orang sebab saya tak boleh sampaikan hajat tuan-tuan macam ustaz lain, sebab saya tak pandai. Jadi saya tak tahu nak cakap apa dengan orang sini. Ini saja yang saya mampu. Inilah perkataan orang bodoh yang tuan-tuan dengar pada hari ini. Kalam-kalam yang tidak memberi faedah, kalam-kalam yang tidak memberi apa manfaat pada hati-hati tuan-tuan. Tetapi saya berharap walaupun cerita ini seperti mana cerita di pasar-pasar lelong dan pasar-pasar karat, mudah-mudahan barang-barang yang telah dipakai orang ini saya ceritakan balik dan saya berikan semula menjadi manfaat pada kita yang si fakir dan si miskin ini. Tetapi benda-benda di pasar-pasar karat dan di pasar-pasar pagi yang menjual barang-barang lelong ini, orang kaya tak mau pakai tuan-tuan. Orang kaya dia tak mau terima barang-barang yang macam tu sebab dia kata barang ni barang lama. Saya tak mau barang lama, saya nak barang branded, saya nak barang baru. Ini orang kaya. Saya tak ada barang itu tuan-tuan. Saya seumpama yang membawa barang-barang lama yang orang tinggalkan. Lalu itu yang saya bawa dalam hidup ini. Mudah-mudahan benda-benda lama yang orang telah mula tinggalkan, orang tak pedulikan, itu yang akan kita pakai satu hari nanti. Tuan-tuan jangan lupa, kalau di Semenanjung kami panggil lampu yang pakai itu gasoline. Dekat sini apa tuan-tuan? Lampu minyak, lampu minyak, ya. Tuan-tuan, besok nanti sampai masa kita dah tak ada apa-apa dah. Api ni tak ada, internet semua tak ada tuan-tuan. Hidup ini kembali pada asal balik. Jadi kalau kita biasa susah, insya-Allah kita boleh lalu benda ni. Tapi kalau kita rasa kita kaya, kita tak mampu. Jadi orang miskin daripada sekarang, ya, supaya kita sentiasa kemaskan akidah kita.
Orang hatinya kuat saja. Zaman tu, orang akidah yang kuat, orang tauhid yang kuat, dia boleh lalu hidup tu. Sebab itu, kalau kita tengok, dulu kita boleh mandi di sungai-sungai sebab kita kuat. Tapi anak kita tak kuat sekarang. Dia kata, susahlah pak, susahlah ya. Kita dulu duduk rumah, atap kita bila hujan, kita ambil mangkuk-mangkuk, kita letakkan pada titisan hujan. Anak kita sekarang tak mampu nak lalui itu. Tuan-tuan, sebenarnya apa yang saya nak cakapkan, benda-benda kekuatan jiwa ini yang perlu kita ambil semula yang telah hilang daripada diri-diri dan hati-hati kita. Sekarang kita dah tak kuat menghadapi kesusahan. Inilah yang disebut oleh Nabi, kerana Nabi kata umat aku akan melalui fasa ataupun fitnah, kemudahan dan senang. Kita dikelilingi dengan perkara yang paling mudah dan senang. Nanti sampai waktu susah, kita tak akan mampu melaluinya. Ini yang perlu kita ambil dan kita renungkan bersama. Tuan-tuan, dan yang terakhir, tolong doakan ketiga-tiga madrasah kami yang ada di Semenanjung. Kenapa saya minta doa tuan-tuan? Saya buat madrasah tak macam orang lain. Saya tak minta apa-apa yuran, bayaran pada pelajar saya seumur perjalanan madrasah kami. Madrasah kami baru saja 43 tahun. Baru tuan-tuan, baru sangat. 43 tahun ni baru lagi. Dan madrasah saya yang kedua berumur 25 tahun. Dan saya satu lagi madrasah di Kuala Terengganu di Semenanjung yang diwakafkan oleh hamba Allah di Kuala Terengganu dan sekarang masih dalam pembinaan. Kami sedang buat masjid dan hampir nak siap, dan insya-Allah kami akan buat asrama. Saya buat semua ini tuan-tuan untuk saya bantu umat Muhammad. Sebab itu kalau saya buat kerana saya nak duit, saya boleh minta yuran kepada pelajar saya seorang 300, 400, 500 tuan-tuan. Kalau saya tengok duit. Tapi kalau saya tengok duit, saya tak akan dapat Allah dan Rasul. Saya kena belajar macam mana saya nak dapat Allah, saya nak dapat Rasul. Itulah perkara yang paling susah di dalam hidup kita. Sebab itu, kenapa Ustaz buat macam tu? Pagi tadi saya ditanya oleh satu hamba Allah, macam mana Ustaz tadbir sekolah yang ada ratusan muridnya, tetapi Ustaz tidak mengambil sebarang pembayaran. Satu soalan yang tiada jawapan dalam hidup saya, tapi inilah yang saya lalui hampir 43 tahun. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Tuan-tuan tolong doakan ya. Boleh tuan-tuan ya. Alhamdulillah. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hayyu, Ya Qayyum, kami mohon kepada Engkau ya Allah, jadikanlah majlis kami ini dalam keberkatan, barakahkan hidup kami dan keluarga kami ya Allah. Ya Allah, tolonglah pimpin hati kami, perkataan kami, seluruh amalan kami kepada jalan-Mu yang lurus ya Allah. Jika kami tersesat dan kami tergelincir kepada jalan-Mu ya Allah, cepat-cepatlah Engkau tegur kami ya Allah, Engkau bimbing kami semula ya Allah, agar kami tidak terus sesat dan terus sesat ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, boleh tak ya Allah, Kau berikan kami kasih sayang-Mu dan Kau kurniakan atas kami kasih kepada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami ingin rasa kasih dan cinta itu ya Allah, seperti mana Engkau telah berikan kepada hamba-hamba-Mu yang lain. Ya Allah, kami ingin rasa cinta kami pada Nabi kami seperti mana Engkau telah berikan rasa cinta itu kepada umatnya yang lain ya Allah, yang telah mendahulu kami untuk mencintai kekasih kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, boleh tak Engkau berikan kami walaupun sedikit rasa kecintaan itu ke hadrah-Mu ya Allah, ketika saat kami berhubung kepada Engkau,
Kami terasa hubungan ini ya Arhamar Rahimin. Kami telah lama rasa kosong hati ini ya Allah. Hati ini terlalu lama rasa kosong dengan Kau ya Allah. Ya Allah, hubungkanlah akan hubungan kami dengan Engkau ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami selalu berhajat kepada Engkau ya Allah. Kami mengaku kemiskinan dan kefakiran kami. Kami sentiasa memohon akan rahmah dan kasih sayang-Mu ya Zal Jalali wal Ikram. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.